guys. I've studied one day before the exam. Nani? Alright, untuk video hari ni, sebenarnya mendalam sangat tak buat video. So today, okay, kita buat tema English sikit sebab hari ini merupakan result bagi MUET sesi 2022. Tahniah kepada semua yang dah mendapat result. Tak kisah apa yang korang dapat, jadi tanya je dalam video ni. Umi saya macam nak bagi tips tapi tak sangat tips. Maybe tips macam mana kita nak dapat band 4. Kenapa band 4? Sebab Umi dapat band 4. Umi tak dapat band 5. Memang berhaklah dapat 4 sebab last minute preparation nothing. Tapi based studies, kita buat study smart, teknik study smart. And then kita fokus kepada format. Itu yang aku fokuskan lah. Macam mana, macam kalau if contohlah korang busy dengan aktiviti lain, macam korang tak ada kelas. Contohnya korang ada kelas muid kan. Kalau maybe for someone yang tak ada kelas muid and then they study by themselves, mungkin dia macam nak, mungkin dia pun dah biasa dengan English. Maybe the environment, contoh macam macam Umi ambil muid sewaktu university. Sekarang ni Umi dekat tahun 1. Jadi during the university time, English ni dah macam dah biasa sebab class all in English. Jadi Umi confident macam boleh lah ni score kot kan. Even without study anything, just focus on the format only, maybe kita boleh score. Tapi BI memang tak berapa pun, but I still can speak in English but not that accurately. That's why my band is only 4, not 5. Okay, so ni adalah tips dia. This is the book that Umi pakai. Okay, buku ni sebenarnya Umi baca memang the day before the exam. Dia punya exam tu dia ada 2 hari. Hari pertama the reading, the writing and also the listening. So tiga-tiga tu apa yang Umi buat, Umi baca buku tu dan Umi fokus kepada format dia, apa yang dia ajar. Di dekat setiap section tu dia akan terangkan setiap format tu what we need to know, what we need to do. So bila kita dah faham format, automatically kita akan tahulah apa yang kita kena buat. Sebab bila exam ni kita fokus on the format. Sebab apa daripada format tu? Sebab daripada format tu lah kita tahu macam mana penanda tu nak apa yang kita jawab. Sebab dia akan tanda berdasarkan dia punya skema jawapan. So bila kita fokus kepada tu, kepada format, so kita boleh score lah. Untuk listening, kita pergi satu. Mula apa? Reading eh. Okay, for the reading, kalau kita boleh faham subjek yang kita belajar dekat university tu in English, so means that kita boleh score untuk reading. Sebab reading ni more kepada kefahaman, tapi somehow dia punya soalan tu agak confusing. Di mana kita mungkin kita kena baca semua all the paragraph. Dia akan ada format dia, dia akan ada bahagian yang sangat panjang. Jadi ada part yang ada dia bagi panjang, ada yang pendek. So kalau yang panjang tu So kalau yang panjang tu maybe kita boleh highlight, and at the same time kita kena baca semua tu baru kita faham. Sebab the question is not only depends solely on the paragraph. Macam dia akan ubah soalan tu. Kita tak boleh nak macam dulu SPM and kita ambil dia dalam soalan tu, kita ambil keyword dia, lepas tu kita highlight the keyword dekat dalam paragraph. Tapi tak boleh, kita kena baca juga semua tu. Kalau untuk writing tak berapa sangat pun, Umi tak reti about writing. Tapi yang pastinya kalau kita nak score writing, even though kita tak reti nak elaborate ayat, kita tak ada ayat bombastic, make sure that kita punya grammar tu okay. Sebab grammar ni macam dalam SPM juga, dia akan makan markah yang sangat banyak. Dia punya weight markah tu untuk grammar adalah banyak. So bila kita grammar kita dah score, kita possibility untuk kita dapat markah tinggi tu okay lah. Sebab macam lepas tu ayat tu untuk elakkan kesalahan grammar yang banyak, kita buat ayat kita ada simple, compound and complex. Tapi kita ikut serata je lah, janganlah melalui. Okay, for the simple kita ada macam burger. Burger tu compound. Okay, untuk simple kita ada subjek predikat. So untuk compound it's like a burger. Kita ada subjek predikat, lepas tu kita ada dia punya
And or when. Sebab itulah untuk sambungan kepada dua ayat. Dia macam apa? Kerja subjek predikat, lepas tu sambungan ayat macam M, lepas tu subjek predikat. Untuk kompleks, ada dia punya the word for the complex. Combinekan simple, compound, complex. Dan kita pastikan grammar kita betul, insyaAllah kita boleh score untuk bahagian writing. We study grammar macam tengoklah the rules tu before the day. Lepas tu okay, untuk speaking. Okay, speaking ni dia another day. Dia asing dengan exam writing, listening and reading. Speaking ni dia asing kan. So bila time speaking ni, dia akan ada di mana pada mulanya korang akan duduk dekat satu bilik. Dekat bilik tu duduk dan akan tunggu giliran lah. Tapi sambil-sambil duduk tu boleh je nak readykan. And exactly korang boleh cari sebab dia akan speaking dalam group. Dan individual pun akan dalam, kita ada part individual dengan part grouping. Tapi dalam menunggu tu kan ramai-ramai orang. Dia akan dah listkan, oh next is apa, dia akan listkan nama untuk one group, nextnya apa. So korang boleh duduk sekali, boleh terus bincang siapa nak bagi, siapa nak jadi pemula, siapa nak jadi bentuk. Yang penutup ni dia kena pandai elaborate lah, sebab penutup ni yang akan cakap, dia akan simpulkan, oh kesimpulannya kita nak pilih apa. Sebab dalam grouping punya discussion nanti kita kena bincangkan at the end of the discussion tu apa the result tu, macam tu. So kadang-kadang untuk dia benefit lah juga kepada siapa yang jadi penutup, sebab dia boleh elaborate dan dia kat situ dia boleh banyak bercakap. Tapi kita kena bercakap lah, macam mana nak banyak bercakap ni, nak tak nak kita kena buat rangka kan. Kalau macam karangan dulu cikgu ajar, kita kena buat macam ada apa, sisik ikan ke pokok ke kan. Lebih kurang macam tu lah. Kita buat juga rangka dia. Kita tulis apa yang kita nak cakap. Lepas kita cakap je. Tak kisah grammar salah ke tidak. So it's speaking. Dan apa kita nak sampaikan tu, okay. Lepas tu masa, kalau cakap-cakap tu kan, macam tiba masa dia nak habis, confident je lah, habiskan je lah. Macam tengah cakap kan, in the middle, tengah cakap, oh, kita baru nak sampai point yang ketiga, contohnya lah, sampai point nak ketiga. Lepas tu, cikgu yang jaga tu cakap, okay, dah habis, time's up. So, habiskan je ayat tu lagi sikit, elaborate sikit, lepas tu dah. Macam tu lah, conclusion je, pengajar untuk saya juga. Apa-apa exam, kita buat preparation. Even though kita rasa benda tu senang, at least kita tahu format dia, kita tahu apa nak kena buat kat exam tu pun dah cukup. Tapi tip saya ni, kalau awak nak target band 4 lah, tapi band 4 pun kena study juga. Tapi untuk dapatkan band 5 ke 5 plus tu, bukan saya lah orangnya untuk memberitahu. Kena study juga. Everything we need to study. So apa-apa result, alhamdulillah, kita syukur dulu. Macam itu. Apa lagi nak cakap? Tak tahu nak cakap apa, sebab dah lama tak bercakap. So hopefully korang, insyaAllah, for the next month, dia pesan korang lah. Korang nak ambil kelas pun boleh. Ada je dekat IG tu, boleh cari kelas-kelasnya kan. Ataupun dalam Telegram, Telegram group pun okay nak join. Sebab macam dulu memang confused nak join kelas ke tidak, sebab je ada je kelas MUAT. Dulu kita kat universiti, dia tak akan ada the special class for MUAT candidate untuk ambil. Jadi kita depends on kita sendirilah, usaha kita sendirilah nak ambil kelas ke tidak, how we study. Itu saja. Bye. Tak nak cakap dah.